hari ni kita nak uji pada orang ramai sejauh mana tahap pengetahuan diorang mengenai kepelbagaian budaya di Malaysia. Jom. Okey, sekarang ni kita nak cari Chinese atau Indian yang boleh jawab soalan kita. Jom. Okey, Puan Munis. Sekarang kat saya ada beberapa envelope soalan berkaitan quiz kita lah, game kita hari ni. So bolehlah madam ambil mana-mana. So, pakaian tradisional. Game dia senang je. Puan kena teka apa nama pakaian tradisional di Malaysia. Okey, first. Baju tradisional. Baju Melayu. Okey, baju Melayu apa? Cekak musang atau teluk belanga? Teluk belanga. Teluk belanga betul? Kunci? Cekak musang. Sorry. Cekak musang. Teluk belanga yang dia round neck kan? Iya, betul. Cekak okay. Musang. Kita dah dapat madam tadi Indian. So sekarang kita nak cari Cina. Buat Cina, lelaki Cina mana-mana boleh. Jom dia cari. Kita nak tanya sikit lah berkaitan apa puan rasa tiga makanan yang menyatukan ketiga-tiga bangsa kita, India, Cina dan juga Melayu. Yang boleh saya fikirkan sekarang adalah nasi lemak. Betul. Right. Roti canai. Okey. Dan kuetiau goreng kan. Betul. Kalau air pula? Air. Lalunya lah kalau kita pergi mamak mesti beli. Teh tarik. Iya. Yes. Okey, macam mana, kenapa puan kata tiga makanan yang puan sebutkan tadi menyatukan kita semua? Ya, semua semua kaum suka makanan tu. Yeah. Pergi kedai mamak mesti yang Malay order roti canai kan. Yeah. Yang India pun roti canai, yang Chinese pun suka roti canai. Dan juga nasi lemak, makanan yang berasal daripada apa ni? Kaum Melayu. Ada beberapa envelope kat sini. Okay. Boleh pilih mana-mana warna yang nak. Pink. Okey, sebab kakak ni merah, so ia berkaitan permainan tradisional lah, mudah je. So, permainan tradisional ni kita akan bagi emoji. Yang akak teka apa permainan tradisional tu. Alright. Okay. First, emoji. Ini berkaitan permainan tradisional. Sepak takraw? Bukan. Then, sepak bulayang. Betul. Sepak bulayang pernah main? Pernahlah kecil main. Okey, pernah main. Perempuan pun main tau sepak bulu ayam yang main. So bolehlah pilih mana yang Amir suka. Okey, saya suka warna kuning. Suka warna kuning. Sama, saya pun suka warna kuning. Okey, Amir dapat bahasa dan logat. Oh, okey. Beri maksud logat ni dan juga bina ayat. First ayat. Cuba baca kan. Apa tu? Aneh. Aneh? Aneh, kopi satu. Bagi tak apa maksudnya? Aneh tu macam panggilan untuk abang lah. Ya, kalau kita pergi kedai mama. Betul. Aneh, kopi satu. Betul. Nombor dua. Terbalik tu. Tapau. Tapau, bagi maksud? Tapau, maksud dia kita kena bungkus. Tolong tapau kopi ais satu. Dia memang suka kopi je. Dia tadi kopi je. Betul, memang suka kopi. Betul. Tadi kita teka kan yang ni. Awak kena baca yang ni. Okay. Dan bagi tahu translate dalam bahasa elok dia. Hang ni awak duk macam pegaw sangat tengok kat sisi. Maksud dia dah kita orang utara. Kita tahu lah. Tahu lah orang pelik. Maksud dia, kau ni kenapa macam perak sangat tengok kat sisi? Perak tu still. Oh, still orang lorak. Hang apa ni, kau ni kenapa macam jakun sangat tengok kat sisi? Jakun. Dan betul dia macam pegaw. Macam tergamam teruja sangat kan. Kalau bagi you kan, apa you rasa you nak boleh katakan perpaduan di Malaysia ni? Bagi I rasa perpaduan ni dia lebih kepada pemahaman individu tu sendirilah. I mean kalau I ada kawan-kawan Malay, Chinese, bangsa lain pun, I rasa pemahaman among them tu penting. Apa you boleh cakap mengenai perpaduan makanan menyatukan kita semua? Kita bermula daripada food dengan kesamaan itu, dan kita pun semua suka benda yang sama, jadi kita dapat menyatukan semua kaum dan di bawah perpaduan lah. Dengan enjoy each other food and culture as well. Jadi kalau macam permainan tradisional ni kan, you rasa boleh menyatukan kita tak tiga kaum? Boleh je sebenarnya. Cuma dia kena start lah. Kena mula daripada kita ni generasi dah makin muda. Betul? Kita kena ajar anak-anak tu sebenarnya. So, daripada anak-anak tu yang boleh ajak kawan-kawan dia main. Macam mana Amir rasa perpaduan antara kita? Apa ni, rasanya macam kita memang hidup satu Malaysia. Bahasa logat ni
Kita pergi mana-mana pun sikit-sikit kita boleh faham. Sebab apa? Satu Malaysia. Malaysia Madani. Malaysia Madani. Itu yang menghambungkan kita semua. InsyaAllah. Kalau boleh, bersatulah. Sebab kita nak pusing kat mana pun, kita still jumpa juga. Kita walaupun Melayu, India, Cina, kita macam adik-beradik. Air kecicang takkan putus? Takkan putus. Takkan putus. Betul. So, jagalah kita punya... Perpaduan tu. Perpaduan dalam kepelbagaian. Perpaduan dalam kepelbagaian. Kalau korang nak rasai sendiri keseronokan kepelbagaian budaya, korang boleh pergi ke sambutan Minggu Perpaduan Peringkat Kebangsaan 2024 pada 23 hingga 26 Mei 2024 di Padang Akasia dan Begonia, Angsana Johor Bahru Mall. Terdapat pelbagai aktiviti menarik disediakan seperti pameran rumah etnik, persembahan kebudayaan dan macam-macam lagi. Jadi, jom datang ramai-ramai kerana perpaduan dalam kepelbagaian.